mewakili JKMP SMK Seri Pita Selatan ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Deepavali kepada Cikgu Karuna dan keluarga. Semoga Pesta Cahaya pada tahun ini membawa sinar kebahagiaan dan kegembiraan buat cikgu sekeluarga. Happy Deepavali Navataka. Hai, saya mewakili keluarga besar SW8 ingin mengucapkan selamat menyambut Deepavali kepada Cikgu Karuna dan keluarga. Raikan Deepavali melalui PKTV pada tahun ini dengan penuh kegembiraan. Stay at home, stay safe. Assalamualaikum Dr. Sri Azri dari Bernama TV. Saya nak tanya mengenai SOP bagi perayaan sambutan Hari Deepavali yang dijadualkan disambut pada 14. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Namaste. Saya Cikgu Rashid, wakil daripada ahli KGS, ingin mengucapkan Happy Deepavali kepada Cikgu Karuna dan semua warga SDS. Stay home, stay safe. Sekian, wanakam. Hello, Mr. Karuna and beloved family member. Happy Deepavali, I wish to all of you. Hai Cikgu Karuna, selamat sejahtera. Saya mewakili guru-guru bertugas kumpulan 1 ingin mengucapkan selamat Hari Raya Deepavali kepada Cikgu Karuna dan keluarga. Semoga Hari Raya Deepavali tahun ini memberi 1000 kebahagiaan kepada keluarga Cikgu Karuna. Selamat Hari Raya Deepavali Cikgu Karuna. Selamat Hari Raya Deepavali Cikgu Karuna. Bye Cikgu Karuna. Bye Cikgu Karuna. Okay, bye. Hi Mr. Karuna, wishing you and family a very happy Deepavali. May this festival of lights bring joy and happiness to you and family. Have a wonderful celebration.